Datang ke Istana Bila. Ayo, kita kenali siapa Raja Bila. Raja Bila anak kepada Raja Tudong Berani. Telah dilahirkan sekitar tahun 1834. Raja Bila telah menyusul jejak langkah bapa saudaranya Raja Asal untuk berpindah ke Semenanjung Tanah Melayu untuk mencari rezeki setelah tanah tumpah darah mereka menjadi kancah peperangan di antara tentera padri yang beragama Islam tetapi berfahaman wahabi dengan pihak British. Bapa saudaranya, Raja Asal Mal Nasution adalah seorang peniaga biji di lembah kinta dan mengutip syukai bagi kehidupan perak di pangkalan Pegoh. Akibat usia tua tugasnya telah tidak dapat dilakukan dengan baik menyebabkan beliau terhutang beribu-ribu ringgit dengan kerajaan negeri. Oleh kerana itu, beliau meminta Raja Bila supaya mengambil alih tugasnya. Hasil kejayaannya yang penuh jujur menarik perhatian pihak British yang kemudian melantik beliau sebagai mukim di Papan di Perak. Kemudian kehadiran beliau sangat disenangi oleh penduduk sekitar dan juga Belombong Cina yang rata-rata berasal dari Sumatera berketurunan Mandailing, Rawa, Minang dan Tolu. Ketika itu pusat pemerintahan British adalah di Batu Gajah. Selepas direkrut oleh pihak polis di mana beliau menjadi sekutu kuat dalam menguatkuasakan undang-undang atau menjadi peacekeeper kepada kaum Mandailing, beliau diberi kuasa oleh HWC Leach iaitu Hakim Polis Kinter yang bertempat di Pengkalan Tegok. Beliau diberi kuasa oleh Leach untuk mengumpulkan cukai daripada orang Cina yang bekerja di Lombong Papan dan Sungai Johan yang di mana dia akan dibayar komisen. Notis tersebut dikeluarkan pada 29 Julai 1878 dalam tulisan Jawi. Empat tahun kemudian, Raja Bilah akhirnya dilantik sebagai rasminya penghulu untuk daerah belanja oleh Sultan Yusuf Sharifuddin Muzaffar Shah. Beliau juga memperolehi status mediator antara sultan pihak british dan rakyatnya Istana Bila atau dahulunya lebih dikenali sebagai rumah besar merupakan salah satu bangunan unik yang telah dibina oleh Raja Bila. Bangunan ini dikatakan siap pada tahun 1896 dan Istana Bila mempunyai seni reka bentuk yang sangat menarik. Hal ini kerana dikatakan Istana Bila mempunyai seni reka bentuk seperti bagas gudang iaitu kediaman rasmi Raja Mandailing. Dikatakan Istana Bilah merupakan bangunan yang terbesar di Papat. Ramai yang beragampan bahawa Istana Bilah digunakan sebagai sapu uh, bagas godang iaitu kediaman rasmi baginda. Namun hakikatnya Istana Bilah lebih digunakan sebagai sapu godang iaitu tempat persidangan bagi para bangsawan dan orang-orang tua Mandeling. Di tingkat bawah terdapat sebuah ruangan besar dengan kolom berbentuk segi lapan dan satu platform yang dibangkitkan. Dalam seni bina Mandaling, ruangan lapan sisi yang melambangkan bahawa bangunan itu telah didirikan oleh sokongan orang-orang dari lapan arah kompas. Di tingkat atas terdapat beberapa bilik tetamu dan ruangan besar yang lain. Yang paling utama Istana ini merupakan platform untuk penduduk sekitarnya bertemu dengan Raja Bilah bagi membincangkan masalah dan bertukar pendapat. Biasanya, penduduk akan mengunjunginya selepas solat Jumaat di Masjid Papan. Kini, rumah Raja Bila dijadikan muzium oleh Jabatan Muzium dan Antiquity. Datuk Dr. Adi Taha selaku pengarah pejabat muzium dan antiquity Menyatakan peruntukan penjagaan dan pembinaan semula menelan kos RM1.1 juta. Rumah ini mempunyai seni bina Melayu dan mempunyai 6 bilik serta berusia 100 tahun. Rumah ini pernah digunakan sebagai lokasi filem Anna and the King. Masjid Papan yang dibina pada tahun 1888 oleh Raja Bila yang juga dikenali sebagai Penghulu Papan pada tahun 1834 hingga 1911 dikatakan adalah salah satu masjid yang paling tua dalam bentuk asalnya di negeri Perak yang mana masih lagi kukuh berdiri di muka bumi Perak Dikatakan juga bahawa Masjid Papan ini adalah masjid mandaling yang paling tua di negeri Perak dan berkemungkinan ianya juga adalah Masjid Mandailing yang paling tua di Malaysia. Masjid Papan yang juga dikenali sebagai Masjid Raja Bila yang diberi sempena nama Raja Bila mencerminkan seni bina dari Mandailing. Seperti masjid-masjid tempatan yang dibina pada awal kurun ke-19, Masjid Papan tidak mempunyai menara dan kubah bawang seperti masjid-masjid lain yang kita dapat lihat kini yang terpengaruh oleh seni bina Turki dan India bentuk dan seni bina masjid papan ini serupa dengan masjid-masjid kayu yang masih boleh ditemui di tapak nulis selatan yang utara di utara Sumatera kerana berkemungkinan dibina oleh tukang-tukang Mandailing Walaupun ramai orang tahu akan kewujudan Raja Bilah dan istananya, tidak ramai yang mengambil kisah akan sejarah dan pengorbanan beliau. Lebih menyedihkan lagi apabila generasi muda kini langsung tidak mengenali siapakah Raja Bilah. Oleh yang demikian, setiap pihak harus memainkan peranan yang penting dalam usaha memelihara sejarah dan asal usul negara. Hal ini kerana rakyat Malaysia harus menghargai jasa tokoh-tokoh yang pernah berjuang dahulu kerana harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama.